boleh okay, insyaallah kita sambung ya uh, yang seterusnya ialah syarat akad qabul tadi syarat akad ijab sekarang ni apa syarat nak terima nikah ini untuk orang lelaki lah ya yang pertama sekali dia tidak boleh melengahkan antara waktu ijab dengan waktu qabul saya nak jawab esok boleh Ha orang ni dah, dah offer ni aku nikahkan akan dikau dengan si pulan pin si pulan dengan mas kahwinnya ni ni tunai dia pun jawab saya nak jawab esok tak jadi tak payah esok kalau dia kata sekejap ya saya nak saya ada janji ataupun saya nak angkat telefon sekejap saya nak jawab mesej sekejap ha itu tak boleh itu sudah masuk kategori jarak waktu yang tidak dibenarkan ya sebab apa dia tidak boleh sebenarnya agak-agak. <laughs> Kalau lambat apa masalahnya? Ha. Ah, mungkin. Itulah jawapannya. Mungkin dia membawa kepada satu kepercayaan di pihak saksi bahawa dia ni sebenarnya tidak dengan kerelaan hati. Mungkin dia dipaksa, mungkin begitu beginilah. Ya, jadi kerana itu dia tidak boleh ada uh, kelengahan masa. Tapi ada orang bagi tahu saya dia kata pernah berlaku yang nak jawab ni dia tak boleh lafaz. Kobol sampai kena mandi bunga. Ada. Sampai kena sambung esok lah ha. Jadi maknanya Yang menawarkan tu kena lafaz Ijab balik semula Bukan kata tak apa saya tanya hari ni awak jawab bila-bila dah rasa okey. Tak boleh. Dia kena ijab. Kena mula balik angkat itu ya. Uh, kemudian uh, yang kedua tidak boleh terima ijab. Eh bukan. Kalau dia hanya boleh terima yang tidak bertaklid Tadi kita sebut tak boleh bersyarat kan ha, tak boleh saya nikahkan ini dengan syarat engkau berubah dengan syarat engkau gaji ke lima ribu masa akad kita sebut tak boleh syarat-syarat begitu jadi dia kata kepada orang yang nak terima tidak terima offer sekiranya bersyarat ya kemudian yang ketiga tidak mengandungi perkataan yang menghadkan waktu perkahwinan macam tadilah tiga minggu je boleh kahwin. Ah ha, jangan jawablah kalau macam itu. Tak boleh. Kemudian yang seterusnya, hendaklah sebut nama isteri itu. Sebab itu tadi tak boleh sebut bunga lah. Tak boleh sebut mana-mana orang daripada rumah ini. Tak boleh. Ya, Ataupun salah seorang daripada anak tu imam. Tak boleh. Dia kena sebut nama orang tu. Kemudian lafaz qabul hendaklah sesuai dengan lafaz ijab. Kalau lafaz ijab itu bahasa negori, lafaz qabul pun bahasa negori juga. Ya, supaya dia tidak ada uh, kekeliruan terutama orang yang jadi saksi tadi. Kemudian lafaz yang teranglah bukan sindiran ya, yang sama juga kalau ijab tadi tak boleh juga sindir, yang ni pun tak boleh sindir, maknanya tak boleh kias-kias. Okey dalam buku ini juga dinyatakan jadual berkaitan perbandingan antara sifat orang mukmin dengan sifat orang fasik ini adalah syarat saksi kan syarat wali pun begitu. Jadi kita tengok apa sifat mukmin dan perbandingannya dengan sifat fasik. Jadi pada uh, amalan kita hari ni sebenarnya pendaftaran nikah rujuk dan cerai ataupun majlis agama dia tak tengok wali yang akan jadi wali ataupun saksi ni fasik ke tidak. Dia tengok ke? Tak kan? Siapa-siapa yang boleh dipersetujui untuk jadi saksi jadilah tak cek tengok saksi yang pasangan ni lantik ni fasik ke tidak fasik ni ada ada orang yang cek tak ada orang cek jadi kita yang melantik terutamanya keluarga kita lah yang melantik kita cuba sedaya upaya mencari orang yang boleh dipercayai tak tinggal solat tak tinggal puasa seorang yang menjaga kehormatan diri semua tu lah ni kita pastikan sebab kalau kita tak memastikan itu tak ada orang yang memastikannya dan kita nak proses membina keluarga itu bermula dengan semuanya baik-baik kan walinya baik saksinya baik ya semua nak baik jadi kita tengok siapa orang yang fasik yang pertama tidak mematuhi hukum Allah ya maknanya dari yang wajiblah yang difardukan. Jadi orang mukmin ini orang yang melakukan amal ibadah dengan hati yang ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sifat fasik juga mempersendakan hukum Islam untuk kepentingan peribadi. Kemudian apa lawannya orang mukmin sentiasa ingat Allah dengan beribadah dengan berzikir bertasbih dan sebagainya lah ya kemudian sifat orang fasik yang seterusnya tidak amanah dalam menunaikan tanggungjawab ya kemudian sifat orang mukmin dia tidak bekerjasama dengan orang yang fasik nah, jadi kita pun susah nak menentukan siapa orang fasik ya supaya kita tak bekerjasama dengan dia susah kan hari ini jadi seterusnya melakukan amal kebajikan untuk kebaikan umat dan agama Islam itu sifat mukmin kemudian sifat orang fasik melakukan perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dan sifat orang mukmin juga berjihad pada jalan Allah dan sifat orang fasik mengagungkan kuasa lain selain Allah Subhanahu wa taala itu dah nak masuk syirik dah tu Ya, jadi inilah yang kita tidak mahu ya. Dan seterusnya selesai kita dari sudut rukun dan syarat dan kita pergi kepada susunan wali ini sebenarnya benda yang penting tapi hari ini ramai orang tidak peduli ya kita take for granted sedikitlah ya isu ni yang pertama sekali wali dalam mazhab syafi'i mazhab kita lah ya yang pertama siapa bapa kena sebut bapa kepada perempuan. Ya. Kemudian uh, datuk sebelah bapa kepada perempuan tersebut dan ke atas ke atas tu maknanya moyang dia lah. Kemudian yang tingkat ketiga adik beradik lelaki perempuan tersebut seibu sebapa. Kemudian tak ada si ibu sebapa dia pergi kepada adik beradik lelaki sebapa. Tak ada lelaki adik-beradik lelaki sebab apa dia pergi kepada anak saudara lelaki daripada adik-beradik lelaki yang seibu sebab apa. Cari. Kemudian tak ada juga dia pergi kepada anak saudara lelaki daripada adik-beradik lelaki yang seibu. Ibu. Eh yang seibu pula Yang sebapa Kemudian dia pergi kepada bapa saudara Seibu sebapa Kalau sebut bapa saudara ni sebenarnya agak keliru sikit Kalau kita kata saudara bapa Faham kan? Maknanya adik beradik Bapa ha, Kalau sebut bapa saudara dia jadi keliru sikit Kalau kata saudara bapa seibu sebapa ya, Kemudian Saudara kepada bapa yang sebapa dan saudara ini mesti lelaki tak boleh perempuan Sebab wali ini tidak ada orang perempuan Wali semua orang lelaki Seterusnya sepupu lelaki Daripada bapa saudara Yang seibu dan sebapa dengan bapa kita Ya, tak ada juga sepupu lelaki daripada bapa saudara yang sebapa dengan bapa kita. Ya, tak ada juga. Ah ha, barulah dia pergi kepada last kali wali hakim ataupun kita sebut wali raja. Ya, dia mereka sebenarnya adalah orang lain. Tak ada kena mengena dengan wanita yang ingin berkahwin itu dan orang ini adalah orang yang telah diberi tauliah oleh pemerintah. Jadi ya, dia boleh jadi wali hakim ataupun wali raja. Jadi mengikut mazhab syafi'i, kehadiran wali dalam pernikahan menentukan nikah itu sah atau tidak. Maknanya tak ada wali, tidak sahlah nikah kita. Ya dan dalil-dalil uh, yang ada yang telah pun disebutkan banyak kali ya tidak ada nikah melainkan dengan wali dan seterusnya ialah saya rasa ini yang menarik ya sama ada bapa ataupun datuk ya yang merujuk kepada wali-wali kita boleh tak menikahkan seseorang yang masih gadis. Janda cerita lain. Ini gadis. Boleh tak kita nikahkan anak gadis kita tanpa persetujuan anak gadis itu? Nah, oh. ya, kalau tanya spontan semua tak boleh. <laughs> ya tak boleh. Tapi sebenarnya hukum kata apa? Boleh atau tidak kalau gadis, kalau janda tak boleh. Ya, kalau janda mesti persetujuan dia sendiri. Ini kalau gadis maka uh, bapa atau datuk atau moyang boleh mengahwinkan anak yang masih gadis tanpa meminta izin terlebih dahulu daripada anak gadis tersebut. Tapi jangan titik kat situ. Kalau titik je kat situ, naya orang perempuan. Kita orang perempuan, kita kena selalunya kena baca panjang ya yeah, yang realitinya orang lelaki dia baca dia cepat-cepat titik <laughs> kan jadi dia baca tak habis sebab itu dia buat setakat dia baca je lah begitu juga dalam isu berkahwin lebih dari satu contohnya ya yeah. dia baca boleh kahwin lebih dari satu titik dia tak baca syarat ha, jadi siapa yang naya orang perempuan yang naya begitu juga dalam hal ini ya yeah, jangan baca boleh titik tak sebab syaratnya itulah yang menentukan boleh atau tidak boleh. Kalau tak ikut syarat dia jadi tidak boleh. Yang jadi apa yang boleh. Syaratnya yang pertama antara anak yang nak kahwin tadi dengan bapak dia tidak ada apa-apa permusuhan. Hubungan baik. Tak ada apa-apa masalah. Ha, jadi itu satu. Yang kedua, lelaki yang dipilih oleh bapa atau datuk dia tadi kepada anak gadisnya adalah yang sekufu dengan anak gadisnya dalam semua segi lah. Ya, kemudian yang ketiga, mas kahwinnya ditetapkan se setara dengan adik-beradik perempuan dia yang lain. Kakak dia dulu pernah berkahwin, mas kahwinnya 10 ribu. Maka yang adik kalau tidak 10, 10000 ribu setengah atau 11 ribu. Ya, atau 10 ribu juga sama. Dia tak boleh kakak dah selesai 2 tahun lepas 10 ribu. Ni adik ni kita paksa nikah dengan mama ni, mas kahwin 200 setengah. Tidak setara, ha, itu tidak boleh Kemudian tidak mengahwinkan anaknya dengan orang yang tidak mampu membayar mas kahwin dia tahu dah orang yang dia kahwinkan dengan anak dia tak boleh bayar pun mas kahwin. Tapi dia kahwinkan juga. ah ha, tak boleh. Kalau ikut logik kita pun, orang yang tak mampu bayar mas kahwin boleh tak membayar nafkah. Sedangkan mas kahwin itu one off. Ya, nafkah ini komitmen yang lestari. Macam mana you nak commit every single month dengan ketidakmampuan untuk membayar satu bayaran seumur hidup. Ya jadi mesti tak boleh punya. Kemudian yang seterusnya tidak kahwinkan anak dia dengan lelaki yang akan mendatangkan kemudaratan kepada anaknya ya ataupun lelaki tersebut tidak mampu menanggung nafkahnya atau lelaki tersebut sangat tua. Ya semua dijelaskan. Jadi sebenarnya banyak realiti yang berlaku taklah berlaku di negara kita semata-mata mungkin di negara lain ya anak gadis yang kecil lagi dinikahkan dengan lelaki yang sangat tua contohnya ya oleh siapa oleh walinya ya anak sebelah tahun suami 60 ada kan jadi kalau dengan kerelaan dia tak ada masalah isteri uh, 25 suami 41 kita rasa macam jauh dah ya tetapi dengan kerelaannya tak ada masalah ini soal paksa ni soal tanpa izin pengantin perempuan yang masih gadis ya jadi macam mana kalau tak nak wali suah kawinkan juga dan ada syarat-syarat yang tidak dipenuhi dan dalam masa yang sama anak gadis tu sendiri tak nak kahwin pun apa yang dia boleh buat jangan kata lari dari rumah itu kosong markahnya tu dalam exam tu ya apa yang anak gadis tu kena buat hmm maknanya dia enggan ya ataupun menolak perancangan itu ya kerana dia berhak menentukan nasibnya sama ada untuk meneruskan perkahwinan atau membatalkan ya yang ini yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya seorang perawan ya ataupun anak gadis datang bertemu Rasulullah dan menerangkan bahawa bapanya telah mengahwinkannya ya dengan orang yang dia tak suka maka Rasulullah telah menyerahkan keputusan kepadanya Maknanya dia yang menentukan. Kalau dia dah tak suka, maknanya di situ tak boleh paksa. Itu yang Nabi sebut. An-Najariyatan bikran atat Rasulullah fadhakarat anna abaha zawajaha wa hiya kariha. Fakhayyarahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi serahkan pada dia. Ya, tapi ada kes-kes yang anak tak sampai hati nak kata tidak. Ataupun mak dia, ya, ayah dia paksa sungguh-sungguh ni Ya seolah-olah tak bolehlah kata tidak Berlaku tak dalam masyarakat kita Ada kan? Jadi macam mana nak bawa diri tu Kepada anak gadis itu boleh ke dia kahwinkan juga Katalah dia nak jaga hati Dia kata tak apalah saya kahwin juga ah kawinlah. Kahwinlah Dan besok ataupun selepas habis akad Dia boleh mohon Fasah Ingat lagi fasa Kita tak masuk lagi tapi saya sebut secara ringkas dulu Permohonan cerai daripada isteri Melalui mahkamah untuk membubarkan perkahwinan Melalui fasa ini dengan bukti atau dengan alasan-alasan yang kuat lah ya, jadi dia boleh tapi dia dah jadi isteri orang lah pada masa itu ya ada orang memilih tak nak kahwin langsung kalau boleh buat begitu lebih baik ya sebab dia tak nak dia tak nak kahwin dengan orang itu tapi kalau dia nak jaga hati dia kahwin dulu kemudian esok dia minta fasa pun boleh itu alternatif ni ya. kalau mengikut undang-undang kita orang Islam akad sekarang sejam kemudian boleh minta fasa tak ada masalah tapi kalau bukan Melayu undang-undang kepada bukan muslim dia kena tunggu 2 tahun cakap tak berhenti dia kena tunggu 2 tahun Baru boleh buat permohonan Membubarkan perkahwinan Itu mengikut undang-undang uh, Di tempat kita lah Mengikut Akta Pembaharuan Undang-Undang Perkahwinan dan Perceraian 1979 uh, Tapi ada kes-kes yang tak sampai 2 tahun Sebab dia boleh buktikan pada mahkamah Dia tak boleh tunggu 2 tahun dah Tengok ni Habis patah tulangnya dah kena pukul balon dengan suami tak boleh dah ya jadi mahkamah boleh membuat pertimbangan tapi asasnya tak boleh selepas 2 tahun baru boleh agak-agak apa hikmahnya di situ agak-agak dalam tempoh 2 tahun mungkin mereka boleh selesaikan masalah Mungkin dalam tempoh dua tahun aa, daripada tadi tiada persefahaman jadi terlebih faham. Ha. Ya, jadi tunggu dua tahun. Tetapi dalam konteks yang lain Islam melihat itulah saya kata dalam apa jua keadaan pun Islam sangat memuliakan wanita Ya, orang perempuan jangan sampai kena pukul Orang perempuan jangan sampai dia duduk di satu tempat yang dia dizalimi terus-terusan Orang perempuan kalau tidak boleh meneruskan perkahwinan Objektif perkahwinan tidak boleh dicapai Izinkan mereka membubarkan perkahwinan Dengan macam-macam cara Fasak boleh, huluk boleh, taklik boleh kan ha, jadi Islam itu beri lebih hak itu kepada wanita yang melalui agama lain tidak ada ya bahkan bayangkan kalau kita tak boleh dah ya teruskan perkahwinan tapi kita baru kahwin dua bulan nak tunggu dua tahun terasa kan terasa eh Islam memberi kita lebih uh, ruang untuk uh, apa nama me melepaskan diri daripada kezaliman berbanding dengan perundangan agama yang lain um seterusnya saya uh, sebab kita tak nak uh, sikit aja yang kita khatam setiap bulan kita nak banyak-banyak kan betul Kau tak kisah lambat-lambat jadi saya laju bagi tahu ya kalau nak suruh saya slowkan sikit jadi saya terus kepada keizinan janda tadi anak gadis kita tengok bagaimana pula dengan janda ya boleh atau tidak seorang janda mem mem menentukan jodohnya sendiri dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam riwayat Bukhari dan Muslim ini nabi sebut atun kahul ayy mu hatta tustamaro wal bikru hatta tustazana qalu ya rasulullah wa kaifa id nuha taipulah kat situ wa kaifa id nuha qala an tidak boleh mengahwinkan wanita janda sebelum mendapatkan keizinannya ya atau perintahnya dan gadis itu jangan pula dikahwinkan sebelum dipinta keizinannya atau persetujuannya dalam hadis ini disebut dua gadis dan janda jangan nikahkan janda melainkan dengan izin dan perintah dia perintah tu maknanya dia sendiri yang minta Nah, jangan nikahkan melainkan dengan persetujuan dan dia minta Kalau anak gadis jangan nikahkan melainkan dengan izin dan persetujuan dia Gadis ni dia mungkin tak minta pasal malu Kan gadis selalu dikaitkan dengan malu Jadi gadis ni dia malulah nak suruh wali dia Pergilah tanya orang tu Rasa berkenanlah ke Muhammad tu Gadis tak nak macam tu mungkin wanita yang sudah ada pengalaman ya boleh berkata begitu kepada wali tetapi yang gadis dia malu jadi dia tidak akan perintahkan wali dia pergi dia akan um, apa nama hanya memberi persetujuan ya kepada calon-calon yang mungkin dibawa oleh wali lalu mereka bertanya Rasulullah wahai Rasulullah bagaimana keizinannya nak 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 bagi tahu kita izin tu macam mana ya jadi nabi kata jika dia diam, dia tak jawab apa-apa, maka itulah izinnya. As-sukut ala matur redha. Diam itu menandakan setuju. So, masa dulu akad nikah kita, masa siapa yang datang tanya, wali ataupun imam yang datang tanya, dia siap bawa borang sekali suruh sain kan? Dia tanya macam mana setuju atau tidak nak berkahwin dengan sipolan bin sipolan, jawab apa? Jawab setuju Jawab kuat ke jawab perlahan Pakai mikrofon Ayolah, ah, dah mikrofon ada depan kita kan oh, Jadi semua orang dengar lah Kita jawab setuju Ada jawab yang oh, Setuju dah lama dah nak kami sebenarnya Kenapa baru tanya hari ni Ada jawab macam tu Over you ha, Jangan jawab macam tu Sebab kalau tak jawab pun Tak apa Dia kira setuju Dengan syarat kita janganlah Menunjukkan aksi tidak setuju Kita tak jawab apa-apa Tapi aksi kita, aksi tidak setuju Contohnya macam mana? Menangis pada kan? Menangis ni suka sangat pun menangis Eh, satu kali lafaz Kan? Uh, menangis sok-sok-sok Itu bukan tanda tak setuju Tapi ada yang Yelah menangis pasal dia Crush dia mari sekali hari ya, itu <laughs> Faham ke ni? ex dia pemari sekali jadi Allahu akbar yang tu dah 17 tahun tau tiba-tiba ha, kahwin dengan orang lain jadi um, berlinangan lah air mata pun menangis juga tapi mungkin dia bukan nak dah dia dia dah okey dia nak move on dengan bakal suaminya tapi itulah jadi mengikut budaya kita lah ya kalau budaya kita uh, sign je dalam borang maka menurunkan tanda tangan itu sudah dikira persetujuan walau mulut tak cakap setuju. Tanda tangan itu adalah consent by action. Cakap itu consent verbally. Jadi kalau kalau hak tak malu ke, dah lah dia cakap setuju, pasal pun besar-besar. Dah eh, kurang wajar, bukan tak malu. Sebab ini bukan satu benda yang yang aib kan dalam masyarakat kita bila dah akad itu ha, tanda tangan sebab kita ni orang masuk meminang pun sebenarnya dia dah setuju sama-setuju dah ada tak lagi dah, macam dulu-dulu orang masuk meminang bawa segala barang rupanya baru tahu oh sudah dipinang orang tak apalah terima kasih kita balik ada jarang kan tapi dulu-dulu memang berlaku lah tapi jarang jadi kebanyakannya dah setuju dah jadi kadang uh, bila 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 pihak sini dah setuju dengan pihak sana tarikhnya bila nak bertunang uh, berapa lama apa nak bawa berapa hantaran pun kadang-kadang tak bincang dah masa pertunangan sebab dia bincang sama-sama dia. Kan? Ah uh, maknanya dari segi persetujuan itu banyaknya yang telah dilakukan a uh, lebih awal Ya jadi tidaklah ada isu yang uh, Tuk Imam datang bawa surat Untuk kita tanda tangan Masa tu kita kata Saya tak setuju untuk berkahwin Pakai baju pengantin dah ni Baju pengantin Main kat pengantin Kenduri Jemput orang datang Eh sekali dia kata dia tak setuju Tak ada kan macam tu Kecuali drama pukul tujuh Tu adalah nah, Yang tu tak kira Ya Kemudian macam mana pula dengan anak gadis yang tidak berwali ya iaitu mungkin anak yatim atau anak yang tidak diketahui maklumat bapa. Ya jadi hari ini dalam surat beranak berana, anak-anak mungkin kalau cikgu-cikgu di sekolah dia perasanlah dia ya, surat beranak anak murid Uh, anak murid ada namanya, ada tarikh lahirnya, ada status jantina, ada nama ibu tapi sampai berapa tiada maklumat. Ataupun dia tulis maklumat tidak diketahui. Itu tandanya sama ada anak itu, anak dia memang selalunya anak tidak sah taraf lah. Sama ada daripada uh, perbuatan rogol, yang lahir daripada perbuatan rogol ke atas si ibu Ataupun anak yang uh, perbuatan zina ibu dan bapa biologinya Ataupun perbuatan-perbuatan khianat yang lain Jadi di situ kita dah boleh nampak dalam uh, surat beranak itu status anak Ya, jadi kalau anak-anak begini dia nak kahwin. Anak lelaki tak ada masalah sebab dia tak payah wali. Bila anak perempuan dia kena ada wali. Jadi siapa wali dia? Inilah yang saya sebut kategori terakhir wali tadi iaitu pemerintah. Ya, pemerintah jangan pergi cari Perdana Menteri. Tak ada masa dia nak menikahkan orang hari-hari ya. Dia adalah pegawai yang telah diberi tauliah untuk menjadi wali hakim atau wali raja dan kalau wilayah persekutuan dia mesti dilantik oleh JAWI. Kalau di Selangor dia dilantik oleh JAIS, Jabatan Agama Islam Selangor. Jadi kalau dulu-dulu uh, sekali sehari sekali pun nak menikahkan anak uh, yang tidak ada wali ini pun jangan jarang, ya. Kebanyakan orang ada wali. Tapi hari ini, satu hari sampai berpasang-pasang. Ya, Allahu Akbar. Jadi, kita pun tidak maklum uh, sama ada anak itu mungkin anak uh, mangsa rogol ataupun ada daripada zina. Ada juga anak yang sengaja maklumat bapa tidak diserahkan kepada jabatan pendaftaran. Sah pernikahan ibu bapa sah tapi bila nak daftar anak maklumat bapa tidak mau diserahkan kepada jabatan pendaftaran sebab apa sebab poligami ya anak kepada isteri kedua atau ketiga atau keempat kerana perkahwinan poligami yang tidak didaftarkan jadi surat kahwin ibu ayah tak ada sebab tak daftar kan ya? kemudian uh, ada yang memang bapa ni dia nak sorokkan identiti bapanya tu. Jadi dia tak nak dibinkan pada dia, dia tak nak uh, apa nama memberi uh, surat beran, uh, IC ataupun maklumat-maklumat bapa semua tidak mau diserahkan. Jadi sebab itu jabatan pendaftaran kena tulis maklumat bapa tidak diketahui. Jadi bila kata tak diketahui tu tidak semestinya anak mangsa rukul atau mangsa zina saja. Eh, mangsa zina. Yelah ya perbuatan zina ya uh, uh, maknanya dia mungkin jadi anak yang ini ada juga wanita-wanita uh, kita berkahwin dengan lelaki-lelaki yang tidak ada status negeri bahasa orang putih dia sebut stateless person ya tidak ada tak tahu dia ni negeri mana tidak ada warga negara jadi orang macam gini dia tak ada lah pengenalan diri macam mana nak bagi kepada jabatan pendaftaran. Jadi kadang-kadang kesian pada anak-anak ni sebab perkahwinan ibu bapa sah tapi anak itu menjadi anak tidak sah. Disebabkan maklumat bapa tadi tidak ada. Jadi kita orang perempuan kena jaga-jaga juga kena tahu ilmu-ilmu perundangan ini sebab akhirnya akibat dia besar kepada wanita dan anak-anak. Ya dan banyak kes yang saya tengok uh, keadaan ini berlaku secara tidak sengaja. Ya, dia tak daftar perkahwinan tiba-tiba dia mengandung jadi bila mengandung dia kata tunggulah kita daftar lepas bersalin dia tidak tahu implikasi sebelum bersalin dan selepas bersalin itu besar ya kalau sebelum bersalin daftar perkahwinan anak tu nanti boleh daftar dapat surat beranak ada maklumat bapa jadi anak sah taraf tapi kalau dia nak pergi daftar nikah selepas dia bersalin dah anak tadi tidak mendapat status sah taraf ya dan bila tak sah taraf ini macam-macamlah masalahnya ya dan itulah dia uh, beberapa perkara yang penting yang saya ingat mungkin beberapa isu yang kita bincangkan dalam fik menakhat ini yang uh, saya perlu tekankan ke arah pemberkasaan wanita lah antaranya itu ya uh, okey balik kepada Um, isu anak yatim ini dalam kitab ini disebut seorang anak gadis yang yatim dan tidak mempunyai wali maka sultanlah walinya iaitu dinamakan wali hakim tetapi perlu mendapat keizinannya berdasarkan hadis yang berikut ya perkataan sultan di situ bukanlah dalam konteks sultan di Malaysia sultan di sini maknanya pemerintah Ya sultan, pemerintah Dan pemerintah sebagaimana saya sebut Yang telah pun mempunyai kuasa Yang diserahkan kepada pegawai-pegawai yang diberitahu dia untuk menikahkan Kalau tidak pemerintah kita tak boleh buat kerja lain lah. Kerja menikahkan orang macam hari-hari ya. Uh, di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut anin nabi sallallahu alaihi wasallam qol tustamarul yatimatu fi nafsiha fa in sakatat fa huwa Wa'in wa in abat fala jawaza alaiha hendaklah diminta perintah keizinan daripada gadis yatim mengenai dirinya jika dia diam maka itu Izinnya, ya tanda bersetuju tetapi jika dia enggan maka janganlah sekali-kali dikahwinkan dia. Ini saya ubah sikit ayat sebab ini bahasa kita klasik. Jangan sekali-kali kita kahwinkan sekiranya dia enggan walaupun dia seorang yatim. Dan seterusnya juga isu yang um, banyak juga berlaku tentang wali enggan menjadi wali. Alhamdulillah. Sorry. Jika seorang wanita telah meminta walinya untuk menikahkannya dengan seorang lelaki yang sekufu, ya, maknanya ini perintahlah ni seorang wanita minta wali dia menikahkan dia dengan seorang lelaki sekufu tetapi walinya enggan tanpa alasan maka hakim berhak menikahkannya. Hakim itu merujuk kepada wali hakim. Wali yang bukan bapa, bukan atuk, bukan adik-beradik, bukan sepupu lah. Ya orang lain. Maka orang itu boleh menikahkannya berdasarkan hadis La nikaha illa biwaliyin wa syahidai adl. Fa'in tashajaru fasultanu waliyu man la waliyalah. Ya, tidak sah nikah melainkan dengan ada wali dan dua orang saksi yang adil. Jika wali itu enggan, maka sultanlah yang menjadi wali bagi orang yang tidak mempunyai wali. Tu cuma uh, kitab ini tidak memperincikan bagaimana SOP dan saya pun tak uh, mungkin tidaklah uh, arif sangat tentang SOP permohonan nikah wali enggan tapi kalau berlaku boleh pergi ke jabatan agama buat permohonan nikah isi borang permohonan nikah wali enggan dia ada borang lain dia tidak sama dengan permohonan nikah yang biasa ya wali enggan maka pegawai ada SOP khusus yang kes wali enggan ya semua ada insya-Allah ada soalan lagi kat? setakat ini. Semua faham kan? ini semua orang tahu dah maklum insya-Allah. Kemudian saya nak pergi juga kepada mahar ni tentang mas kahwin ataupun uh, mahar. Ya yang kita maksudkan mahar ini adalah sesuatu yang wajib diberikan suami kepada isteri dengan sebab akad nikah dan dengan sebab hubungan suami isteri. Ia disebut sodak atau sidak kerana ia untuk menunjukkan sidak ataupun kesungguhan orang yang memberinya untuk menikahi atau menjadikan wanita yang diberinya sebagai isteri mas kahwin juga disebut mahar nihlah atau faridah ada nama faridah tu ya jadi itulah yang dimaksudkan mas kahwin satu pemberian daripada suami kepada isteri Ya, berapa lebih banyak lebih baik atau sedikit lebih baik? Ya, tanya pula lebih baik untuk siapa? <laughs> Ada pula soalannya, kalau untuk orang perempuan lebih baiknya kalau banyak. Ya, kalau orang lelaki lebih baik kalau kalau sikit. Jadi Islam yang adil dan sempurna memberi panduan pada kita yang macam mana mas kahwin ni? Yang mahal ke yang murah? Ha, tak cakap mahal atau murah. Islam sebut mudah. Mudah kepada orang kaya boleh jadi seratus ribu. Mudah kepada orang miskin boleh jadi tiga ringgit. Terpulanglah. Ya, mungkin tiga ribu mahal. Uh, mahal eh, kalau kita guna perkataan mahal, dia sangat subjektif. Tak? Nah, uh, kalau kalau murah pun sangat subjektif tapi mahal murah itu bergantung kepada seseorang tapi bila kita kata mudah mudah bukan saya yang menentukan ya dua orang itu menentukan apa yang mudah bagi mereka maka itulah Islam ini yang memudahkan ya dan hukum beri mas kahwin ini wajib ke sunat ke harus ke sunat muakkad ke makruh wajib bagi suami apabila akad nikah dilakukan dengan sempurna ya tapi tak perlu sebut pun tak apa. Kita tak payah sebut dalam lafaz kita tu aku terima nikahnya dengan mas kahwin yang berapa, berapa ribu ringgit berapa sen tunai tak payah sebut pun tak apa. Ya kita kata aku terima nikahnya dengan mas kahwin yang telah ditentukan tunai. Boleh. Ya tak payah sebut pun tak apa. Seandainya terdapat kesepakatan untuk tidak menyatakan jumlah mas kahwin, ya, kesepakatan tersebut dianggap batal kerana mas kahwin adalah wajib. Nah, dia tak boleh, tak payah bagi apa-apalah. Kita nikah gitu-gitu saja. Tak payah bagi mas kahwin semua tak payah, tak boleh. Mas kahwin adalah rukun. Ya, syarat ijab itu mesti mesti ada mas kahwin. Jadi macam mana nak buat kalau kalau kita Alah, mas kahwin RM80 tak payah bagi pun tak apa kan contoh macam mana nak buat suami kena bagi dulu mas kahwin RM80 dan dia hadiahkan balik pada suami tak apa ya yeah? uh. ataupun kalau mas kahwin itu hutang yeah? kalau hutang kita biasa mungkin kita ada berhutang ataupun orang berhutang dengan kita dia tak cakap bila dia nak bayar yeah? bila dia ada duit dia bayar dia kata kita pun tak tahu bila dia ada duit tapi kalau hutang untuk akad nikah kita kena sebut bila tarikh akhir kita boleh settlekan hutang itu. Dalam masa tiga bulan, dalam masa setahun, dalam masa tiga tahun. Ya, tetapi hutang itu sudah tentulah uh, uh, berakhir bila ada kematian mana-mana pihak lah. Kalau mati suami ataupun mati isteri, mana macam mana nak selesaikan. Jadi harta yang ditinggalkan itu kena otomatik bayar mas kahwin lah ya. Walaupun tempoh uh, hutang masih ada Jadi uh, tak boleh kita uh, batalkan mas kahwin daripada awal Tapi kalau selepas itu kita nak halalkan tak ada masalah Macam suami kata nak hutang So kita pun lepas habis angkat Kita kata mas kahwin yang hutang tadi uh, Abang tak payah bagi kat saya Saya halalkan uh, Tak payah bayar sebagai hutang Jadi tak apa Uh, kita tengok uh, sikit lagi ya kadar mas kahwin ya berapa kadarnya yang ini yang kita sebutkan tadi ya um, tidak ditetapkan dengan nilai yang khusus melainkan apa sahaja yang boleh dijual atau yang sah untuk dijual beli sama ada barang atau berbentuk faedah uh, banyak ataupun sedikit tak ada masalah ia sah dijadikan sebagai mas kahwin Asalkan dia berharga Kita tidak boleh kata Aku nikahkan akan dikau dengan mas kahwin Udara yang ada dalam bilik ini Tunai ha, Berapa ringgit udara? Sekilo Tak boleh kita tentukan ya, Kadarnya Jadi itu tak masuk dan dia bukan harta yang boleh dijual beli. Udara tak boleh dijual beli. Ataupun aku terima nikahnya dengan jumlah cahaya yang masuk melalui tabir-tabir dalam bilik ini dengan tunai. Ah, ha, tak boleh. Cahaya pun tak boleh dijual beli. Ya, tidak boleh dikira sebagai harta. Ya, dan apa yang disebut oleh Rasulullah tazawaj walau bi khatimin bin hadid. Berkahwinlah engkau meskipun dengan mas kahwin sebentuk cincin besi. Ya, Nabi nak tekankan di sini bukan cincin besi. Nabi nak tekankan kahwin. Nah, ya. Kalau sesetengah perspektif dia melihat cincin besi, cincin besi, cincin besi. Tapi orang perempuan melihat kahwin. Jangan main-main dengan hubungan ini. Kahwin, ya. Uh, kalau tak mampu cincin besi pun boleh. Ah, itu baru datang cincin besi. Nampak tak? Kadang-kadang ha, perspektifnya uh, dia tak sebut kahwin, sebut cincin besi. Padahal boleh bagi cincin emas tapi duk sebut yang lebih baik adalah cincin besi oh tidak itu bukan konteks hadis ini disyarahkan ya dia nak kata kahwin ya walaupun dengan uh, cincin besi maknanya orang miskin pun boleh kahwin ya bagilah hadiah apa sahaja harta yang ada walaupun nilainya amat rendah ya kadar bagi mas kahwin jangan terlalu tinggi kerana jika terlalu tinggi boleh membebankan pihak lelaki tetapi yang terbaik adalah yang rendah berdasarkan hadis ini inna a'zaman nikahi barakatan aisaruhu mauna sebesar-besar berkat perkahwinan adalah yang serendah-rendah ya tak cakap mahal tak cakap murah tapi rendah ataupun mudah ya jadi rendah pada kita mungkin tidak sama dengan rendah pada orang jadi itulah yang yang uh, ditekankan di sini ya Sesetengah pandangan dia menafsirkan sebagai mudah ya yang uh, paling mudah mas kahwinnya Dua uh, lima minit uh, Kita pergi last kali belanja dan hantaran ya. Nanti hikmah itu kita sambung untuk kuliah akan datang Belanja dalam konteks masyarakat Melayu di Malaysia hari ini ya, Selain mas kahwin perkara wajib Ada dalam perkahwinan orang Melayu Sejumlah wang yang disebut sebagai wang Kalau orang Kelantan dikata hantaran Kalau negeri lain mungkin ada sebut belanja ya. Belanja ke hantaran? Belanja tak kisah Dua makna yang sama tapi mas kahwin lain um, Dan ini kadang-kadang lebih tinggi daripada mas kahwin Sebab itu kenapa nak dapat keberkatan tu mas kahwin rendah Tapi pun hantaran tinggi Jadi mudah ke senang kepada orang lelaki uh, Tinggi pada dia maknanya susahlah Kalau pada dia rendah walaupun mahal senang jadi dalam keadaan tertentu dia boleh membantutkan ataupun menjadi batu penghalang kepada orang yang tidak mampu untuk berkahwin. Sebab itu di negara kita ini mas kahwin mengikut negeri-negeri. Ya negeri-negeri ini Jabatan Agama dah fikir dah kalau orang negeri Johor berapa kebiasaan yang disepakati sebagai rendah di Johor. Tidak sama dengan kesepakatan kalau rendah di Selangor tidak sama kesepakatan jumlah mas kahwin yang rendah di Kelantan atau Terengganu, di Perlis tak sama. Jadi kalau orang tanya kenapa mas kahwin negeri-negeri tak sama? Sebab Jabatan Agama mengambil kira banyak perkara. Ya, Aa, Zakat fitrah negeri tak sama kan? Kerana mengambil kira banyak perkara. Orang negeri Perlis makan berapa kebanyakannya? Basmati, keberah wangi, kecak rambutan kecat ketupat. Kalau negeri yang ramai rakyatnya makan beras hancur, zakat fitrah dia tak boleh lah 7 ringgit. Kan? Kalau negeri yang kebanyakannya makan beras basmati, tak boleh lah zakat fitrah lima ringgit. Jadi baru ni berapa bayar zakat fitrah? tengok tak ingat. Ke tak bayar? Bayar. <laughs> Suamilah tu. Tak? Ini wanita-wanita hebat ni, dia tak payah tahu berapa zakat fitrah dia. Itu suami yang uruskan, masya Allah. Ya, bagi tahu balik ni. Terima kasih pada suami. Dia menyempurnakan satu tanggungjawab yang amat besar. Menyempurnakan keislaman kita ini. Zakat ini salah satu rukun rukun Islam. Nampak tak? Nak cakap terima kasih pun lupa. Ha, suami patutnya bila dia bagi tahu kita ni abang dah bayar dah zakat fitrah ni Allah terima kasihlah dia menyempurnakan syarat keislaman kita tu. Ya salah satu itu zakat. Walaupun zakat tu besar tapi dia salah satunya zakat fitrah. Cuba ya tanya berapa ringgit. Ha, ada yang terpulang ada orang makan beras basmati dia pilih untuk bayar 21 ringgit. Sebab dah ditetapkan ya sama ada nak bayar 21 atau 7 ringgit atau 5 ringgit. Sebab kita raya hari tu zaman PKP Masa PKP ramai orang yang asalnya bukan asnaf jadi asnaf disebabkan PKP. Yeah. Ada yang sebelumnya bekerja jadi tak boleh bekerja sebab PKP. Jadi asalnya dia tidak asnaf, tiba-tiba dia jadi asnaf. Asalnya dia boleh bayar RM7, jadi tak boleh bayar RM7 baru ni. Jadi dia bayar RM5. Aa, itu semua kita uh, kena pedulilah. Dan kita uh, balik kepada uh, kita tadi tu. Uh, tanya suami tentang zakat fitrah baru ni dan terima kasih kat dia. Boleh? insyaallah. Ya walaupun kecil, ya walaupun bagi dia Allah beli yang mahal lagi. daripada bayar zakat fitrah beli tomyang tak cakap terima kasih pun, ya. Zakat fitrah bagi ya cakap terima kasih. Sesungguhnya seorang pemimpin dalam rumah tangga, ya, bila kita berterima kasih, bila kita menghargai kecil pada kita tetapi amat besar bagi mereka ya jadi bila lagi kita nak menghargai uh, mereka yang bertanggungjawab dan menyempurnakan agama kita masa inilah ya jadi um, insyaallah kita sambung kuliah ini pada bulan depan ya kita berhenti di muka surat 31 hikmah pensyariatan mas kahwin jadi kita sedar dah tadi bagaimana mas kahwinnya yang terbaik dan sebagainya jadi insyaallah kita sambung ya persoalan-persoalan yang ada simpan bulan depan Ya, InsyaAllah jumpa lagi. Terima kasih. Wabila hitafiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.